So circle. Okay, ada empat bahagian lah. Walaupun empat bahagian tu, tapi yang pertama ni ada banyak lah yang pasal find equation ni ada banyak situasi kan. Okay, find equation. Lepas tu yang terbalik pada tu, find center radius. Okay, intersection. Okay, so bahagian yang keempat ataupun yang terakhir untuk circle ni adalah okay, tangent dan juga normal. Okay, saya ambilkan lah eh. Saya tekan lah bahagian circle ni. Okay, so equation of tangent and normal to a circle. Okay, sebelum ni kita dah bincang dah yang tangent tu adalah satu line yang cuma sentuh pada satu point pada circle tu lah. Ha, ni nama dia tangent. Okay, so sekarang kalau kita solve for a circle, sebenarnya dia ada banyak tangent lah eh. Okay, circle ni dia ada net tangent, sini boleh di tangent, sini tangent, tangent. So keliling dia tu boleh ada tangent. Dan setiap tangent tu dia cuma touch at one point lah. Okay. So dia ada infinitely many lah. Okay. Untuk tangent tu. Dan tapi kalau kita ada satu point on the tangent ni. Yang on the circle. So kita boleh cari dia punya tangent. Okay. So yang kita nak cari tu equation tangent ni lah. Yang pada point. On the particular point tu. Okay. So cuma satu lagi dia ada apa yang dipanggil sebagai normal. Okay, normal ni adalah perpendicular dengan tangent. Maksudnya dia 90 degree lah sini eh. 90 darjah. Okay, so untuk cari equation of tangent and normal ni dia ada dua cara eh. Okay, satu guna gradient, satu lagi guna formula. Okay, so kita tengok guna gradient dulu eh. Okay, so kalau kamu ingat lagi untuk gradient. Gradient ni benda yang pernah belajar waktu sekolah dulu kan. Jadi formula ni dia tak bagi eh. So kalau kamu ada dua point atas line eh. Okay, so kita boleh cari kecerunan line eh. Okay, gradient ya. M is equals to y2 minus y1 over x2 minus x1. So kita akan guna formula ni lah untuk cari gradient of the tangent dan juga normal. Okay, so find the tangent and normal. Kita bincang yang inilah. Itu senang sangat. Inilah eh. Level 16. Find the equation of tangent and normal of the circle. Okay, ni circle dia x squared plus y squared minus 8x plus 6y plus 8 equals to 0 at point 1, 3, 1. Okay, so situasi ni macam ni lah. Kita ada circle. Okay, dan kita ada satu point on the circle ni adalah 3, 1. Okay. So kita nak cari equation of tangent ni lah. Okay, dan point tu atas circle tu eh. Okay, so cara dia adalah kalau nak guna, kita guna method pertama dulu lah. Guna gradient eh. Okay, so from the equation of circle ni, kita boleh keluarkan dia punya G dan F tu. So, G dia negative 4, F dia 3. So maksudnya center dia adalah 4 negative 3 lah untuk circle ni. Center dia adalah 4 negative 3. Ini center dia. Okay, so first kita tak boleh directly cari gradient of tangent lah. Kita boleh dapatkan normal dulu. Okay, sebab dua point ni adalah boleh kita gunakan untuk cari gradient of normal. So gradient of normal ni let's say kita bagi nama dia MN lah eh. Ini adalah gradient of normal.
So cara dia macam tadi lah, formula tadi eh. Y2 minus Y1 over X2 minus X1. Cuma jangan jangan tersilap lah eh. Untuk gradient ni, Y kat atas, X kat bawah. Okay, so sini mana-mana lah kamu nak set siapa X1, X1, X2, Y1, Y2 tu. Okay, tapi asalkan tolak tu betul lah. So let's say sini kita boleh buat negative 3 minus 1 untuk Y. Dan bawah dia X 4 minus 3. Maksudnya kalau kita kira dia sama dengan negative 4. Okay, so negative 4 ni adalah gradient for the normal. Okay, dan bila kita ada gradient of normal, kita boleh cari gradient of tangent. Okay, gradient tangent ni kita bagi nama dia MT. Okay, kamu ingat lagi formula ni? MN darab dengan MT sama dengan apa? Bila dua graf tu perpendicular. So gradient dia akan, saya darab gradient dia adalah sama dengan negative 1. Okay, so kita tahu MN ataupun gradient of normal which is negative 4. So negative 1, jadi maksudnya gradient of tangent is 1 over 4. Okay, so kita dah ada gradient of normal which is negative 4 dan gradient of tangent which is 1 over 4. So, kita bolehlah cari equation of tangent dan equation of normal tu. So, kita cari equation of tangent dulu. Okay, point kita adalah 3, 1 eh. Kita nak guna point ni sebab kita nak cari equation lah. Okay, equation dia adalah equation linear. So, depend lah kamu nak guna y equals to mx plus c boleh. Ataupun ada yang suka guna y minus y1 equals to m x minus x1. Minus eh. Okay, itulah minus eh. So, mana-mana lah kalau guna yang m y equals to m x plus ini kita ganti M, Y dengan X tu dengan benda kita ada lah, kita cari C. Jadi kalau yang ini terus dapat equation lah. Okay, so equation of tangent maksudnya dia adalah Y minus Y1 equals to gradient of tangent. Okay, X minus X1. So ni X1, Y1 lah ni. Okay. So dia sama dengan Y minus 1, gradient of tangent is 1 over 4. X minus 3. Okay, so kalau kita simplify, dia akan jadi y minus 1 equals to 1 over 4 x minus 3 over 4. So, bawa negatif 1 ke sebelah kanan, jadi y equals to 1 over 4 x plus 1 over 4. Okay, so ni adalah equation tangent. Okay, so untuk dapatkan equation normal pula, sama lah. Kita akan guna formula yang sama. Okay, dekat point pun sama juga. Point dia 3, 1. So, y minus y1 equals to gradient of normal. Okay, x minus x1. Okay, so y minus 1 equals to gradient of normal tadi negative 4. So, x minus 3. So, ni sama dengan y minus 1 equals to negative 4x plus 12. So, y equals to negative 4x plus 13. Okay, so ni lah equation of normal eh. Okay, ni guna gradient. Okay, so selain pada guna gradient, kita juga boleh guna formula eh. Cuma dalam yang ni, saya terpadam dia punya formula tu. Tapi dalam nota yang full tu adalah. Okay, formula untuk tangent. Tapi formula ni hanya untuk tangent eh. Okay, formula untuk equation tangent.
Okay, so formula dia adalah x x1 plus y y1 plus g x plus x1 f y plus y1 plus c equals to 0. Okay, yang mana g f c ni adalah daripada equation of circle tu lah. Okay, x1 y1 ni adalah kita punya point tu. Okay, so untuk soalan kita ni, yang tadi tu, dia x squared plus y squared. Letak di circle dah. Okay, minus 8x plus 6y plus 8 equals to 0 ni. So, kamu extract lah G dia sama dengan negative 4. F dia sama dengan 3. Dan C dia sama dengan 8. So, ini akan digunakan lah dalam formula tu. Kemudian, point yang kita nak cari tangent tu adalah 1, 3. So, maksudnya X1 dia adalah 3. Y1 dia adalah 1. Okay, so dah ada 5 benda tu ganti je masuk dalam formula. So, x times 3, y times 1, okay, g tadi sama dengan negative 4, okay, x plus 3, f3, y plus 1 plus 8 equals to 0. Dan kamu simplify lah benda ni. So, bila kamu simplify, kamu akan dapat equation of tangent tadi. Cumanya dia akan jadi macam ni lah. 4y minus x minus 1 equals to 0. Dia ada usul balik 4y equals to x plus 1. Kalau bahagi 4 jadi 1 over 4 x plus 1 over 4. Okay, so ni adalah equation tangent. Sebab formula ni hanya untuk cari equation tangent sahaja eh. So, kalau kita compare dengan guna gradient tadi, samalah. Okay, sama je. Mesti samalah eh. Sebab kita buat benda yang sama je. Okay, habis tu macam mana nak dapatkan equation of normal? So, equation of normal kena pakai gradient juga last sekali. Sebab ni adalah gradient of tangent. So, samalah buat macam tadi tu. Mn mt equals to negative 1 ni. So, kamu akan dapat lah. Gradient of normal ni sama dengan negative 4. Okay. Dan macam tadi juga. Okay. Kamu akan ganti masuk dalam formula ni. Okay. Bila masuk dalam formula ni. So akan dapat lah. Equation of normal itu adalah. Tadi negative 4x plus 13. Nah, ni equation normal. Okay, so ada dua cara lah. Sama ada kamu nak guna gradient boleh. Okay, ataupun nak guna formula pun boleh. Okay, cuma yang detail tu kamu boleh rujuk dalam nota lah. Okay, ni dah. Habuk sikit tulis ni eh. Okay, boleh. Dah tepu lah banyak kan. Boleh so. Okay, so just nak demonstrate balik lah eh. Betul tak apa kita buat tu. Okay, so tinggal satu benda je lagi. Kita tahu tak lama lah. Last ni saya bagi video je lah kot. Length of tangent eh. Okay, tak apa kita yang tadi eh. Tadi apa benda tak tahu. Okay, so tadi kita ada equation of circle x squared plus y squared minus 8x plus 6y plus 8 equal to 0. Okay, so ni circle dia dan pada circle ni kita nak cari
line of tangent lah. So ada point dekat sini. 3-1 eh. So nampak eh. 3-1 tu dia atas. Dia atas circle tu. Okay, so kita nak cari okay, tangent yang melalui point ni lah. Dan juga normal yang melalui point ni. So tadi kita dah dapat dah. Kita nak tengok betul tak? Dia ada, dia akan jadi tangent bagi semua nampak eh. Dia punya line tu, dia cuma sentuh saja dekat dekat point 3-1 tu. Okay. Dia only touch the point. So ni tangent lah tu. Warna hijau tu tangent. Okay. Dan normal tadi kita cari adalah y equals to negative 4x plus 13. So pun sama eh. Okay. Mana yang warna ungu ni adalah normal. Okay, dan dia perpendicular dengan warna hijau tu. Okay. So tu benda yang kita nak cari. Kita nak cari equation of tangent and equation of normal.